dalam kehidupan kita ni yang perlu kita jaga ialah hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hablum minallah, kan? Dijaga solat kita, insya-Allah perhubungan kita dengan Allah tu akan terjaga. Hubungan kita sesama manusia, silaturahim perlu dijaga. Hablum minannas. Papa tahu tak? Papa ni kan macam idola untuk Mira. Dad, you are the best. Tapi idola kita yang pertama, ikon kita yang pertama ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itulah yang akan guide kita di dunia dan juga di akhirat. Pegang kepada Al-Quran, pegang kepada hadis, insya-Allah kita selamat dunia dan akhirat. Sekarang ni kan, dia tengok abang banyak termenung, main telefon, tak banyak cakap. Kenapa ni bang? Cakaplah bang. Jangan membebel boleh tak? Bingitlah telinga ni. Sebenarnya abang dah sikit nak cakap dengan Syam. Abang dengan akak, kehidupan dah tak macam biasa. Jadi abang nak minta tolong sikit. Abang nak minta tolong apa? InsyaAllah Syam akan tolong abang. Abang juga bukan cakap pasal duit ni. Habis tu abang nak apa? Syam tu mandul ke? Kalau Syam nak tengok Lisa bahagia, dia kena berkorban. Papa, tapi Lisa tu kena kahwin. Papa boleh nak ada hubungan sulit dengan isteri orang. Apa Papa ni jijik tu tak? Kalau betul-betul abang dah tak nak dia sebagai isteri, abang ceraikan dia. Ya. Abang ceraikan dia dengan anak saya. Saya nak Encik Yusof pastikan dia tu hidup apa kedanya. Segala harta syarikat simpanan dia, kita rampas. Tapi saya nak Encik Yusof janji dengan saya yang Encik Yusof akan pastikan lelaki itu akan miskin, papa, kedana, merempat sampai ke tahap dia jadi peminta sedekah. Boleh janji dengan saya?